Assalamualaikum and good morning. Hari ni aku nak unboxing barang yang aku order daripada Shopee. Dan barang ni pada aku murah lah daripada aku pergi ke kedai dia. Sebab sekarang Shopee tengah sale untuk 11-11 ni. So alhamdulillah lah, barang dia memuaskan. Dan aku akan tunjuk segala benda yang aku dah unboxing kat tepi ni. So inilah dia barang yang aku dah order daripada Shopee. Ni aku beli adalah extra memory card. So memory card ni dekat Shopee RM118 untuk performance yang dia provide ni. Untuk brand ni aku tengok benda ni sangat bagus sebab performance dia sangat cepat untuk reading dan transfer. Untuk RM18, untuk RM30 sangat berbaloi sebab Shopee tengah murah sekarang. So aku beli 3 untuk aku punya kamera ni. So ni letak tepi dulu. So barang yang aku nak tunjuk adalah ni sebenarnya, DJI OSMO. Ya, so harga kat kotak ni RM1,400 untuk dia saja sebenarnya. Tapi aku dapat harga ni semua sementara diorang tengah sale ni, semua ni RM1,400. So sangat berbaloi. Aku tak tahu apa dalam kotak dia. So jom kita buka kotak dia. Okay, so kita unboxing dahulu OSMO Action. So itu dia kamera dia. So dia datang sekali dengan casing dia terus. Tak ada. So ada dia punya quick release. Ni untuk letak kat helmet semua. Charger kabel. Oh bagus dia punya bateri dia masuk dalam bekas tau. Bagus siut. Okay, terus dan dia punya dia punya ni untuk dekat tampal dekat ni. Nampak tak? Sebenarnya benda ni quick release saja. Bila kau letak tampal dekat helmet ke apa, so dia punya ni dia ada butang untuk pusing. Terus keluar. Senang lah, easy access. Okay. Dan maybe ni instruction. Ya, dia punya tu untuk masuk ke website dia OSMO. Dan semestinya buku instruction dalam pelbagai bahasa lah. So terusnya kita akan buka dia punya accessory kit. Tengok apa yang kita dapat daripada kotak ni. So kita buka packaging besar pula. Apa ada? So kita daripada buka-buka kotak, kita dapat silicone case. Silicone case untuk DJI OSMO. Kalau in case kalau korang tak nak pakai punya casing ni kan. Lepas tu kat sini kita tengok ada tempered glass je. Ni tempered glass dia untuk lens dan untuk skrin lah. Dapat tripod, monopod, selfie stick, ND filter untuk kamera. Dan segala-gala strap dia lah untuk badan, kepala,
stand tripod. Mini carrying case untuk kamera saja. Dapat untuk pantai punya. Ni untuk ni kot, apa, bila pergi pantai kan, so kau pakai benda ni, elok kamera kau tak tenggelam dulu. Clip untuk sangkut kat mana-mana. Lagi satu strap. Dan segala aksesori dia, extension lah semua ni. Dan untuk letak kereta tak sengkap. So kita buka. Benda paling best buka benda ni. So aku tengok benda ni kena masukkan bateri dia sekali dengan penutup dia rupanya. So ni on off dia button. So dia dah on.